my dream job, I have to rent a stall by surveying the customer whether they like my cake or not. Some cakes and tarts. Sorry, thank you. Want to try some chocolate chip walnut? Excuse me, dear. Try some cakes. The baking part is very easy, but to attract the customer is a bit hard because as I approach them, they tend to run away. I'm sorry. Persuasion and testing my cake, they were willing to buy my cake. Okay, thank you. Dia dah rasa ni kan? It's very nice. Memang ni, sebab my favourite. Very tasty cake. Memang sedap lah. I think my cake has a market. Thank you. One more chocolate, please. Which cake do you want? Saya rasa lebih baik letak harga sebab orang just kalau lalu lalang orang boleh tengok kan. Ini just nama saja daripada tu. I didn't realize that I have to put the price tag because I thought I can tell them the price and well, let them test it. The judges will be impressed by what I'm doing because I spend the money by doing what I love and then in the same time I can make some profit out of it. Dengan bajet yang limited, saya terpaksa mendapatkan tanah yang jauh daripada kawasan bandar. Semua tanah ni satu ekar lah semua. Satu ekar. Adanya tanah, dapatlah saya membuka nursery saya. Rate dekat sini ni RM1,000. Nampaknya dengan RM300 mestilah tak cukup untuk beli tanah kan. So saya mengambil langkah untuk menyewa sahaja tanah. Kebiasaan dia saya minta 15% lah pendahuluan. Ya, 150. Baik, terima kasih. Okey. Terima kasih. Pemilik nursery tu dah ada kat situ ke? Ada. Okey. Saya pergi untuk interview pemilik nursery itulah ya. Ya, dia ada. Melalui temu ramah saya dengan pemilik nursery, saya dapat mengurangkan kesilapan dan kesalahan dalam membuka nursery ini. Saya nak bagi survey untuk tumbuhan-tumbuhan herba. Boleh tolong jawab tak? Kak, boleh tolong jawab soalan ini tak? Assalamualaikum, Pak Cik. Waalaikumsalam. Nak sihat Pak Cik untuk orang yang nak start nursery ni macam mana? Konsep Pak Cik punya nursery ni macam mana? Dia adalah seorang yang boleh diketengahkan dalam bidang ini. Sebab dia ada minat. Untuk buat nursery ni, apa ni arahan? Selalu keluasan tanah berapa banyak dia perlu? Sekurang-kurangnya lebih kurang dalam 2 ekar lah. Masalah yang timbul sekarang ialah tanah yang minimum yang diperlukan untuk membuka nursery adalah 2 ekar. Tetapi saya hanya ada tanah 1 ekar sahaja. Saya berada di sini pagi ini untuk menjalankan satu aktiviti iaitu dikenali sebagai klinik paintball. You can call me Lalok. This is klinik paintball. All of you are beginners, right? Don't know anything about paintball. Diorang adalah future paintballers yang akan menyambung permainan ini sampai ke tahun-tahun akan datang. Saya akan bagi sedikit penerangan tentang basic paintball. Dia akan menjadi my future customer. If you capture the flag, ambil flag, you bawa pergi you punya orang panggil apa lah. Start game, the starting line. Lanlock is basically still new, I would say, because to create awareness of paintball is not easy, it's not a day task. This marker, we have some safety things. Terminologi kena betul tak? Macam dye tu tak boleh pakai. That's why, eliminate. Jangan throw banyak. Jangan tak confirm. You kena confident. Bila you tak pasti benda tu. This is what you call this? Body armor. We have so many rules actually. When you are playing inside pun akan ada rules. Because dalam paintball banyak barang-barang atau benda-benda dalam bahasa English. Kan? I nak translate bahasa Melayu pun I macam blur. All the reaction from the kids, they are very, very like to play paintball.